اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى آله وصحبه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهي أنت مكسودي ورضاك متلوبي أعطني محبتك ومعرفتك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والشكر لله Wassalatu wassalamu ala rasulillah Amma ba'du ba Tama sekali Kita bersyukur kehadiran Allah subhanahu wa ta'ala Yang telah melempahkan dan menguniakan kepada kita Nikmat-nikmatnya yang sangat banyak Sama ada nikmat yang zahir maupun nikmat yang batin Mudah-mudahan Segala nikmat-nikmat itu sentiasa dikurniakan kepada kita dan dijadikan kita orang-orang yang bersyukur terhadap nikmat-nikmat yang dikurniakan. Mudah-mudahan dengan berkat syukur itu Allah Subhanahu wa taala bukan saja mengekalkan bahkan juga menambahkan lagi nikmat-nikmat yang lain kepada kita. Kuliah Masjid Amidin pada malam ini ingin meneruskan lagi pengajian Urayan kalam hikmat al-Syaikh Ahmad ibn Atta'illah Al-Iskandari radhiyallahu anhu Kalam hikmat yang ingin dijelaskan pada malam ini Kalam hikmat yang ke-203 Iaitu kata Syaikh ibn Atta' لا تمدن يدك إلى الأخذ من الخلائق إلا أن ترى أن المعطي فيهم مولاك فإن كنت كذلك فخذ ما وافقك العلم جديد dalam baris-baris yang yang ada dalam buku cetakan yang buku yang dicetak yang ada pada tangan saya ni ada beberapa kesilapan dari segi barisnya. Baik, maksudnya jangan mengulurkan tanganmu untuk menerima pemberian makhluk kecuali bila merasa yakni dengan bila kau pandang dengan pandangan hatimu bahawa yang memberi itu sebenarnya Tuhanmu maka bila engkau telah sedemikian maka terimalah dari mereka apa-apa yang sesuai dengan ilmu pengetahuanmu jadi menusi kalam hikmat Syekh Ibn Attaq Yang kedua atau tiga ni Syekh Ibn Attaq Nak mengajarkan kita Penghayatan Tauhid Dalam menerima pemberian Penghayatannya Jadi pertama sekali kita tahu Pemberi sebenar adalah Allah Al-Mu'ti ini Hakikatnya adalah Allah. Adapun makhluk ini sebagai wasilahnya, sebagai sebabnya. Dan tidak salah kita menamakan makhluk itu sebagai pemberi juga. Tidak salah. Asalkan kefahaman dan keyakinan kita betul. Di sinilah berlaku kekeliruan pada setengah apa ni di dalam kalangan kita ini yang cepat menuduh orang yang menamakan makhluk yang menjadi sebab kepada sesuatu dengan nama yang berkaitan dengan Allah Taala tadi itu cepat dituduhnya sebagai syirik. Sedangkan ini ternyata berlawan bercanggoh dengan banyak penggunaan-penggunaan di dalam Al-Quran dan Hadis. Ini perkara yang perlu kita fahami. Hakikat Tauhid kita secara umumnya bahawa segala apa yang berlaku itu ini salah satu di antara Tauhid cabang-cabang Tauhid yang perlu kita fahami bahawa segala apa yang berlaku itu adalah perbuatan Allah af'al Allah artinya dia berlaku dengan kehendak Allah berlaku dengan kekuasaan Allah telah ditakdirkan oleh Allah diketahui oleh Allah dan Allah melihat dan mendengarnya dan sebagainya nah biar kita faham oleh ini salah satu di antara cabang-cabang tauhid kita yang kita namakan Tauhid Al-Af'al mengesahkan Allah pada perbuatannya artinya apa? segala apa yang berlaku pada alam semesta ni sama ada perbuatan tu kecil ke atau besar ke daun jatuh selah ke bulu terbang sorak ke bergeraknya bulan bintang ke hancurnya gunung ganang dan sebagainya semua itu berlaku pembuatnya adalah Allah. Yang ini berlaku dengan kehendak dan kekuasaan Allah. Dan tidak ada satu pun kejadian yang berlaku pada makhluk ini terpisah daripada kudrat dan iradatnya. Tidak ada. Itu keyakinan Tawhid Af'al yang merupakan salah satu cabang keimanan kita. Menurut faham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ha, kecuali ada orang belajar dan beriktikad dengan faham yang lain. Ha. Sekiranya ada orang berkeyakinan, ada sesuatu yang terkeluar daripada kudrat dan iradat Allah. Tak tertaluk dengan kudrat dan iradat Allah. Dan tidak tertaluk dengan takdirnya lagi. Maka itu pertama sekali bercanggah dengan keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam masa yang sama dia bercanggah dengan pedoman Al-Quran dan Sunnah. Ha, itu umumlah. Spesifiknya bercanggah dengan faham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan faham seperti itu tu orang panggil faham Qadariyah. Qadariyah. Ha, atau Mu'tazilah. Mu'tazilah dan Qadariyah dalam perkara ini sama. Pegangan dia. Iaitu keyakinan bahawa manusia ini melakukan perbuatan dia tu secara independen tak terkait dengan takdir Allah. Ah, ha, kerana dia gunakan logik doa halu. Ah Kalau sudah ditakdirkan, apa makna dosa pahala? Dia ha, pakai buah tu. Dia tak tengok aspek-aspek lain lagi. Ah, ha, dia tengok aspek tu saja. Logik akal kata Dah kalau sudah ditakdirkan, rasa pahala ni apa artinya? Apa arti kita kena buat amalan-amalan yang mendatangkan pahala? Apa artinya kita kena menjauhkan amalan-amalan yang mendatangkan um, seksa nerakanya? Dah sudah ditakdirkan? Buat benda? Ha, tengok selapih. Ha, tengok selapih. kita bukan nak menghuraikan tentang masalah tauhid tu hari ni. Haa, cuma kita nak jadikan mukadimah untuk memahami kerana hikmat Syed Bahawa paksinya Kena ada keyakinan ini. Sebab itu kalam hikmat Syekh Ibn Atta' ini hampir keseluruhan. Kalau tidak semuanya. Adalah merupakan sesuatu yang merupakan huraian. Sesuatu yang merupakan yang tumbuh daripada dasar keyakinan terhadap keesaan Allah pada perbuatannya. Banyak kalam hikmat dalam ini. Lebih kepada menghuraikan cabang-cabang yang tumbuh pecahan-pecahan yang keluar daripada keyakinan tauhid al-afal al. iaitu keyakinan bahawa segala apa yang berlaku pada alam semesta ini berlaku dengan kehendak dan kekuasaan Allah dan telah ditakdirkan olehnya itu keyakinan al-sunnah ha, wal-jamaah ini persoalan ini luah lah. memang sejak dari dulu lagi berlaku perbezaan pandangan sehingga menimbulkan aliran pemikiran yang berbagai-bagai tapi kita ambil hari ini cara mudah Faham alus sunnah wal jamaah itulah kefahaman dia. jadi kalau ada ni saja saya sengaja nak melumakkan sikit lagi kefahaman. Kalau ada orang berkeyakinan bahawa manusia ini perbuatan dia itu sudah terpisah daripada takdir Allah, tak terikat dengan takdirnya, tak terikat dengan kudratnya, iradatnya, berarti dia sudah terkeluar daripada faham alus sunnah wal jamaah ah ha, ingat tu ha, sudah terkeluar dan faham seperti itu dinamakan qadariyah dan tentang qadariyah ini seperti yang disebut dalam riwayat innahum majusu hadhil ummah mereka ini adalah seperti majusi seumpama majusi bagi umat Nabi Muhammad ini sebagaimana kelompok majusi menduakan tuhan maka qadariyah semacam menduakan Tuhan. Yang ini dengan arti Allah Ta'ala saja satu yang maha kuasa. Manusia pun ada kekuasaan mutlak juga. Sudah ada dua yang kuasa sekarang. Secara terpisah. Allah dan manusia juga. Sekalipun kudrat manusia itu diciptakan oleh Allah. Tapi bila manusia, bila kita meyakini. Kita ni sudah ada kuasa yang sudah tidak terikat lagi, tak terkait lagi dengan kudrat Allah, iradat Allah, takdir Allah. Seolahnya kita ini sudah ada kuasa mutlak dah. Sekalipun asal kudrat kita itu diciptakan oleh Allah. Tapi kefahaman yang meyakini kita ini sudah terlepas daripada takdir Allah, terlepas dari kudrat iradat Allah, seolah-olahnya kita sudah memujukkan satu kuasa baru selain daripada Allah. Maka sebab itulah disebut dalam riwayat Abu Daud innahum majusu hazil ummah. Mereka ini adalah kelompok majusi kepada umat ini. Ha. Ada orang kata mengaji apa benda lagi Qadariyah, Jabariyah, Mutazilah Tak ada dah learning Nama tak ada Nama tak ada Orang ada lagi orang. Tuang hak pegang Tuang hak percaya kini ni ada lagi Sama ada tahu ke tak tahu Sedar ke tak sedar? Sengaja ke tak sengaja? Ada yang berfaham seperti ini. Ha. Jadi itu paksi yang perlu kita faham untuk faham kalam hikmat ni. Cuma isu yang saya nak kaitkan sikit. Ha. Sebelum kita pergi ke kalam hikmat ni ni. Bila berkait kita kena jelah lah. Ha. Kita kena jelah sikit. Supaya skop ulasan kita tu biar luas sikit. Ha. Tapi tak boleh lagi jauh kita tambah je ni style penceramah je buat rojong capur belaka ha ujung ujung dunia ni capur ujung dunia ni kita tambah macam gitu kita nak berkait dengan asal kita mengaji pengajar orang ni kuliah ni merojong kalau kita mengajar kita kita lah tapi lekoklah yang berkait ni tu tak apalah yang memperkukuhkan lagi yang menjelaskan lagi tak apalah ha okay, tak pening orang lagi jauh dah lalu tak kena mengenai. Tak kait langsung kadang-kadang. Itu gaya penceramah. Ini bukan ini bukan gaya penceramah. Ini gaya pengkuliah. <tuh> Jadi baik bila saya nyatakan tadi bahawa um, yang hakikinya tauhid afalnya itu iaitu keyakinan bahawa Allah lah pembuat sebenar segala kejadian ada pemakhluk makhluk ini menjadi sebab Sebab kepada kejadian Biar kita faham gitu Pelaku sebenar, pembuat sebenar Segala kejadian Yang berlaku kepada alam semesta ini Allah Hakikat sebenarnya Yang ini berlaku semua itu dengan kudrat dia Dengan iradat dia Tertaluk dengan takdirnya ha. Sama ada sekecil-kecil perbuatan atau sebesar-besarnya. Daun sorak pun. Daun sorak pula dah. Rambut sorak pun. Loh. Daun selai pun. Apatah lagi perbuatan-perbuatan yang besar-besar ni. -besar, gerakan bulan bintang Cakrawala dan sebagainya tu. Semuanya tu terikat dengan Kudrat dan iradat Allah. Tak akan berlaku semua itu. Kecuali dengan kehendak dia. Yang iradatnya. Dan kekuasaannya, kudratnya. Dan sudah ditakdirkan olehnya. Ha, kita kena faham. Itu keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Baik. Cuma isu yang berkait di sini, kita faham bahawa makhluk ini menjadi sebab. Tapi tidak menjadi kesalahan kalau kita nak menamakan makhluk dengan nama perbuatan tu, Sekalipun dia sebab. Contohnya, makhluk ini jadi sebab kepada pemberian. Pemberi sebenar Allah. Tapi kita nak panggil makhluk tu sebagai pemberi boleh tidak salah tapi dengan kefahaman dan keyakinan yang betul kalau kita faham kita nama makhluk ni memberi tapi kita tahu dia sebab je lah. kita tahu dan kita yakin dia sebab je tapi kita namakan dia pemberi yang pemberi sebenarnya adalah Allah tidak salah seperti itu tetapi inilah yang menjadi kekeliruan yang menjadikan sebahagian daripada sahabat-sahabat kita ni dalam kalangan kita ni gaduh doa lalu Cepat-cepat menuduh orang yang melakukan ini sebagai syirik. Apabila menamakan makhluk dengan nama-nama kepada pembuat hakiki dia itu. Cepat-cepat dituduh syirik. Ha, ini. Ha, ini saya kena jelaskan. Sebab supaya jangan berlaku. Cepat-cepat sangat duduk-duduk orang -duduk syirik ini. Ha, kalau tak mau setuju pun, tak mau buat pun, tak mau terima, sudahlah. Ha, tapi jangan cepat doa lalu. Duduk kata ni syirik, ni syirik kerja mesti orang mesyikkan orang aja kerja ha lebih bagi isu-isu ni baik saya katakan begitu sebab apa minta maaf lah isu ni isu standard tak berkait dengan sesiapa ni isu umum ha. dulu kita pernah dengar dan saya pun sudah banyak mengulahlah orang nak terima-terimalah tak mau terima sudahlah cuma kita nak kabur. Kalau rasa molek, muafakat dengan Quran hadis, dengan dalil sandaran kata-kata alim ulama dan huraian alim ulama terima. Rasa tak betul jangan pakai. Kita mudah je ilmu kita, nak pakai pakai tak musuh dah. cuma kita nak kabur, nak fikir-fikir. Nak dengar-dengar, tak musuh dah. Hmm, kita bukan jenis paksa orang, tak paksa-paksa orang. Ha, cuma kewajipan kita memberitahu, menjelaskan, menurut apa yang kita tahu. Jadi isu dulu bila ada sekelompok di kalangan orang Islam ini mensyirikkan salawat apa ni salawat syifa antara sebab salawat syifa itu dikatakan syirik kena sebab inilah sebab yang sama ni cuma saya kena jelas balik lama-lama itu kena kepingat balik supaya jangan sampai melakuki yang sama cepat duduk-duduk orang syirik tu syirik ni syirik ni bukan benda ringan Bukan benda ringan. Syirik alias dia kufur. Bila sebab kufur ni ada hadis Nabi. Kalau mau mengkufurkan orang dan benda tu tak kena, kufur tu balik tak muka sendiri. Ha, kena, kena ingat buah tu. Jangan mudah-mudah untuk mengkafirkan orang. Saja-saja je boleh. Ha, tak semena-mena. Boleh menyakit. Allahumma izna. Mudah-mudahan Allah lindung jaga kita semua. Ha, jadi isunya nak punca puncanya situlah. Apabila selawat tu ada makna tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub. Maksud kalau kita terjemah bahasa mudah wahai Tuhanku bersalawatlah ke atas uh, Nabi Muhammad tibbil qulub yang menjadi penyembuh kepada penyakit Qalbu hati. Tib tu perawat penyembuh kepada penyakit hati. Jadi dia kata ni tak boleh penyembuh Allah Taala. Dari nak kata Nabi sebagai penyembuh syirik ah ha, ni ni poin yang dikatakan selawat ni syirik. jadi macam saya kata tadi lah kita tahu bahawa makhluk ni sebab dan tidak salah dari segi syarak menamakan sebab tu sebagai uh, sebab tu dengan perbuatan tu tak salah. Asalkan dengan kefahaman dan keyakinan yang betul. Dah lagi mana benda ni ni? Dari mana semua ni? Ha, kena ada dalil lah. Saya pun tak mahu cakap kosong. Kita pun tak mahu cakap main aja ni haru orang tak tutup pasal. Ha, bila kita sebut ada dalil lah. Orang nak pakai, pakai. Tak mahu pakai, sudah lah. Nak <gay> kabur je. Bahawa perbuatan tu tidak salah. Baik, contohnya. Kita ambil menolong dululah. Menolong. Penolong sebenar adalah Allah. Allah. Hakikat sebenar. Manusia ni kalau dia tolong orang pun itu sebab dia. Sebab kepada pertolongan. Sebahagian daripada usaha yang boleh diusahakan. Sebahagian daripada ikhtiar yang boleh diikhtiarkan. Yang kalau kita nak tolak nama yang diambil daripada Al-Quran dia panggil kasbu. Istilah dia. Perbuatan manusia ni kelah dia tu kalau nak tolak payung kita nak tak satu nama, namanya kasbu. Apa yang dapat dia usahakan. Apa yang dapat dia ikhtiarkan. Tapi dia bukan penentu. Dia hanya sebab saja kejadian. Jadi contohnya pertolongan ni. Kita yakin bahawa penolong sebenar hanyalah Allah. Tidak ada penolong lain selain daripada Allah. Jelas keyakinan kita. Ada pemakhluk ni, maka dia adalah menjadi sebab kepada pertolongan. Dan tidak salah kita menisbahkan menamakan manusia ni sebagai penolong tidak salah. Atas dasar dia menjadi sebab kepada pertolongan. Dalilnya di mana? Tidakkah kita dengar hadis Nabi? Wallahu fi auni al-abdi ma damal abnu ma damal abdu fi auni akhih. Allah Taala ni menolong hambanya Selama mana hamba itu menolong saudaranya. Jadi Nabi sendiri mengisbarkan bahawa kita ni boleh tolong saudara kita. Dah apa salahnya? Bersalahnya? Menisbahkan perbuatan itu kepada makhluk atas dasar sebab musabab. Kalau syirik, kalau kita kata benda itu syirik, berarti unsur syirik ini ada dalam hadis Nabi juga. Kita nak kata macam tu? Ke mana? Ha. Nabi kata macam tu. Wallahu fi auni al-abdi. Allah tu menolong hambanya. Ah itu hakikilah. Ya? Madamal abdu fi auni akhihi. Selama mana hamba itu menolong saudaranya. Jadi nabi sebut hamba tu menolong saudaranya. Berarti hamba tu boleh tolong orang. Tapi tolong tu kita fahamlah tolong sebagai usahanya sebab kepada pertolongan. Jadi kalau kita nak kata salawat sifat tu syirik, hadis ni juga gitulah. Ha, tanpa kita sedar. Ha, kena dengar malik buah tu tu. Ha. Contoh lain kita pergi, tak apa saya lekong sekian Di hari ni. Kita tambuhlah hak jenis mudah-mudah duk syirik orang-orang ni. Ha, oh, duk bukan benda ringan kita ingat. Benda ni bukan benda kerja ringan. Kerja berat benda ni. Akibat dia berat. Salah, tak kena, tak tepat, balik dalam muka. Haa. Al-Waliyu. Penolong lah. Mana penolongnya kok. Kita tengok dalam Al-Asma' Al-Husna. Allah tu Al-Wali. Dia lah penolong sebenar. Penolong sebenar adalah Allah. Al-Waliyu. Mana penolongnya kok lah. Tapi atas perkataan Al-Waliyu. Hakikinya Allah. Dah boleh tak kita nak namakan ini kepada makhluk? Sebagai penolong? Dalam Al-Quran juga menamakan ini kepada makhluk. Allahu waliyul ladzina amanu apa ni? Uh, Innama wa rasuluhu walladzina amanu. Penolongmu adalah Allah. Hakiki lah tu. Sebenar. Penolong sebenar. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu. Aku yang sebut. Bukan Allah saja. Rasul juga menjadi penolong. Jadi apakah kita nak kata bila al-Quran ni sebut Allah tu penolong, Rasul penolong, ha syirik dah ni. Ha, nak kata gitu. Ke gane? Bererti tidak salah menamakan makhluk dengan nama yang sama tadi tu, tapi kita fahamlah kalau Allah tu wali yang sebenar, penolong sebenar, hakikinya. Bila dinisbahkan kepada makhluk, maka itu diharuskan atas jahalan, dia menjadi sebab dan tidak salah nama itu tu sebab Al-Quran sendiri menyebut macam tu. Nama waliyukumullahu wa rasuluhu walladzina amanu dan orang-orang yang beriman juga menjadi penolong kamu. Jadi menamakan nabi sebagai wali dengan mana penolong orang yang beriman sebagai wali atau aulia sebagai penolong tidak salah. Kadang itu diguna pakai dalam Al-Quran tapi kefahaman biar jelahlah bahawa kalau nabi menjadi penolong dia sebab kepada pertolongan. Kalau para wali ni manusia-manusia ni menjadi penolong, dia ada sebab kepada pertolongan. Ha, kena faham benda tu. Dan banyak lagi contoh-contoh dalam Al-Quran. Menisbahkan sesuatu yang hakikinya milik Allah tapi dinisbahkan benda tu kepada makhluk atau jalan majazi. Tidak salah. Dalam ayat yang selalu orang tua dulu biasa baca. Orang tua kita dulu selalu baca. Apa yang dibaca? baca? laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun bil mu'minina raufur rahim perkataan raufur rahim dalam ayat ini, ini ada sifat bagi nabi laqad ja'akum rasulun min anfusikum telah datang kepada kamu rasul dari kalangan kamu sendiri yang disifatkan anitum apa ni laqad ja'akum rasulun min anfusikum Paling akhir sekali dia wabil bil mukminina raufur rahim rauf kalau kita tengok ar-rauf ar-rahim tengok dalam al-asmaul husna itu nama Allah nama Allah ar-rauf ar-rahim nama Allah tapi dalam ayat ni nama ini disifatkan kepada nabi apakah ini juga bermakna syirik ke macam mana Ha, syirik ke macam mana? Tidaklah. Jadi kita fahamlah bila Ra'uf tu disibukkan kepada Nabi dengan makna yang sesuai dengan dia. Rahim. Ar-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tahu itu nama Allah. Tapi dalam ayat ini disibukkan kepada Nabi. Ra'uf. Ar-Rahim. Apakah ini syirik? Ha. Jadi Rahim di sini sesuai dengan makna yang sesuai dengan Nabi itu. Ha, hak saya nak kabarnya, jangan cepat-cepat duduk tuduh orang syirik dok syirik ni. Ha, ni. Hmm, patu ada kok cadangan, cadangan lah, cadangan. Salawat sifat ni syirik. Tukar bagi tak apa su So tukar bagi pulak dah. Oh, tukar bagi. Membuat selawat sendirilah. Jangan kosek selawat orang tu. Ni ajar orang. Bukan habis. Oh, suruh tukar bagi pulak Ada juga macam tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub tibbi tu kepada tibba yakni merujuk kepada Allah yang menjadi penyembuh kepada hati dari segi makna hak ni pun boleh hak tadi pun boleh tapi nak kabarnya kalau nak buat gitu buat selawat sendirilah ha oh, buat sendiri jangan kosek orang tu <laughs> pandas sangat tu <dia> kosek orang <laughs> oh macam kita ni aling sangat <laughs> Nauzubillahi min zalik. Ha, ni kena berhati-hati bab begini kena berhati-hati berjaga-jaga. Bahkan makna yang lebih berat lagi kau saya nak kabur. Makna yang yang lebih berat lagi pun boleh dinisbahkan kepada makhluk secara majaz. Baik, yang menghidupkan. Siapa yang menghidupkan? Allah. al -Muhi. Yang menghidupkan Allah. Menghidupkan orang mati. Allah. Hakikinya. Tapi kalau kita nak kaitkan kepada makhluk secara majazi tidak salah. Dalilnya di mana? Dalil dia. Kena tanya dalil dulu kat mana-mana. yang kita telah sebut beberapa kali sebelum ni. tidakkah Nabi Nabi Isa seperti yang disebut dalam Al-Quran. Nabi Isa menyatakan tapi disebut dalam Al-Quran. Menurut ayat Al-Quran tapi merupakan kalam Nabi Musa Nabi Isa wa ubriul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta cuma ditambah juga. Biiznillah. tak apalah biiznillah tu itu kefahaman dia tapi nak kabarnya Nabi Isa sendiri kabar aku ni menyembuhkan aku Nabi Isa kata dia tak kata Allah menyembuhkan itu standard dah memang orang tahu lah kedah tapi Nabi Isa kata aku menyembuhkan wa ubriul akmaha wal abrosa sopok kusta aku menyembuhkan pada waktu tu tak ada ubat penyakit ni lah ni mungkin ada lah dulu tak ada jadi bila ada orang boleh buat tu pelik lah maka berlaku pada nabi mukjizat orang panggil wa uhyil mauta dan aku menghidupkan orang mati aku kata nabi saya aku menghidupkan jadi perbuatan menghidupkan Nabi Isa nisbah sebuah pada diri dia. Tapi dia tahulah aku menghidupkan ni atas jalan sebab kepada itu hakikat sebenar Allah yang menghidupkan. Tapi tak salah menisbahkan kepadanya. Atas kefahaman dan keyakinan yang benar. Nak kabarnya tak salah. Ha, jadi hak kita ni degah sana syirik. Kan kan syirik. Ha. Dia tengok benda-benda gini ni. Guana? Jadi kalau kita kata menisbahkan benda ini kepada makhluk sebagai syirik, berarti kata-kata Nabi Isa tu mengandungi mengandungi makna syirik. Dah kita berani nak kata gitu. Siapa dia agaknya berani kata gitu? Ha. Alim mana yang berani kata gitu? Tak ada. Ha nak kabarnya benda tu tidak salah, tapi biar faham dengan betul. Ha yang saya sebut sangat ni supaya jangan mudah-mudah sangalah do mensyirikkan orang. Sebab tadi saya kata ni ini kerja syirikkan orang ni bukan benda bukan boleh menggura lebih kurang. Ha. Tak kena je, ha, balik dah muka lalu. Balik dah muka. Itu dengan nas hadis Nabi. Ada nas hadis Nabi. Ha, itu kita kena faham baik. Baik, balik. Ha, baru. Lekok jauh sikit. Tak apalah. Duduk peringat lama-lama sekali. Peringat. Ha, sebagai jangan timbul. Nyakit mudah-mudah. <tuh> baik. Ha, jadi kalau makna ni asahnya itu keyakinan bahawa pemberi sebenar adalah Allah. Ada pemakhluk ni menjadi sebab kepada pemberian. Dan dari segi aspek tadi itu tidak salah kita namakan makhluk sebagai pemberi. Oh, muni sangat muni pemberi, muni pemogoh sungguh, muni pemberi. Tidak salah kita namakan makhluk seperti itu. Tapi dengan makna yang sesuai lah dengan makhluk tu, dengan kefahaman yang betul lah. Ha, itu dia. Ha, cuma sekarang ni kita ada keyakinan itu. Tapi tinggal lagi dari segi penghayatan mungkin tak berlaku dalam hidup kita. Jadi tasawuf nak ajar kita supaya menghayatinya. Ha, itu beza tasawuf. Akidah tu ada dah. Pegangan tu ada dalam hati kita bahwa pemberi sebenar adalah Allah makhluk ni menjadi sebab pemberian keyakinan kita tapi dalam kehidupan menentu tergelang tergelang dak mari ah ha, dak mari dia panggil raflah penyakit lupa jadi kita nampak orang tu kan beri nampak orang ha, jadi dari segi tasawuf ini dianggap hati yang lalai Hati yang lupa. Bukan rosak iman. Jangan kata rosak iman pula. Sebab keyakinan dia tanya. Kalau kita tanya dia balik. Siapa dia pemberi sebenar? Allah. Makhluk ni sebab. Okey. Clear. Ah, ha, tapi dalam kejadian hari-hari. Dia -hari, tak nampak buah tu. tu. Tak mari. Tak mari. kita berasa orang. Orang. Tak tengok kau orang. orang. Orang beri kita. Kita beri kau orang. Kita nampak kita lah. Dan nampak orang lah. Ha, jadi tasawuf nak ajar supaya tingkatkan tauhid kita itu. Daripada keyakinan kepada penghayatan. Sehingga engkau hadir. Kau merasa dalam hal-hal yang berlaku dalam dunia hari ini. Berkait dengan beri-memberi ini. Perbuatanmu perbuatan bila melibatkan orang beri memberi ke orang ada kesedaran dalam hatimu hakikat sebenar Allah Taala beri bila ada benda ni mari syukur tak ada benda ni. Dia ya, mari lah, bagi menyakit. Oh, mari tamu lah, mari ni lah. Dia tak nampak benda ni. Tak nampak benda ni, Allah. Tak lah beri aku banyak ni. Syukurlah Alhamdulillah. Orang ni tukang luluh ni sebab dia je. Kalau tak luluh pun orang lain tolong luluh lagi. Jadi kita akan syukur kepada Allah bila nampak benda ni. Tapi bila dia nampak orang ni, orang ni nampak. Omong. Siapa, siapa ke dalam kubur, dia tengok orang lagi. <laughs> tengok orang lagi. Ha, tapi syarat mengharuskan kita mensyukuri sebab mengharuskan kita. Bahkan menyuruh kita mensyukuri. Jangan pula kita terima orang berperiang. Lagi hamu Allah Ta'ala beri belakang ni. Oh, jangan gitu pula. Sekalipun keyakinan kita Allah yang memberi, tapi adab kita sesama manusia kena mensyukuri sebab yang mendatangkan rezeki kepada kita tu. Sebab yang mendatangkan nikmat tu. Ni buat keras sang orang mari ambil. Buat dah tahu. Senyum pun dok orang bagi kita. Oh, tak rasa benda. Oh, tak lah bagi belaka ni manusia dok benda. tak ha, leh buat gitu. Ha, tak buat gitu. Ha, hakikat betul Syarok salah. Syarok salah. Kita ni jalan dua mata ni, dua mata. Ni. Mata hakikat pandang gerak darimu ya Allah. Sabar rezeki aku hari ni? Boleh aku banyak ni. Kadang selama ni aku duk cari-cari dak boleh sekarang. Tengah aku duk cari ni, mula-mula ada boleh. Ha, napa dah. Ha. Kadang-kadang tak padang dengan usaha aku, memberi banyak lebih daripada aku usaha lagi boleh. Kadang-kadang usaha aku lebih dak boleh juga kadang-kadang. Ha, napa. Kenapa? Sebab apa? Kenapa Allah Ta'ala yang memberi? Itulah hakikat Tauhid. Cuma nak pindah Tauhid yang menjadi pegangan tu supaya menjadi penghayatan. Itu tasawur. Bukan apa-apa. Nak suruh ingat. Mari hadir. Maka perasaan itulah yang menjadikan kita ni hidup dalam keyakinan. Hidup yang terarah. Hidup yang ada pegangan. Hidup yang ada dasar. Itu tasawur nak tu. Sekarang dasar tu ada, tergelang, lupa. Macam orang hidup tak ada dasar lah. Macam. Ha. Sekarang nak suruh hidup. Supaya hidup kita ini penuh. Kalau kita tak kosong. Kalau kita ini penuh berisi dengan keyakinan. Hidup kita ini ada landasan. Ada pedoman. Ada arahnya. Ha, itu tak nak ajar kita, kita. Itu tujuan. Nak menghidupkan. Ha. Jadi kita cuba tak sah ni ajar kita perkara dan kaedahnya belajar belajarlah. Orang cakap pun tak tentu lagi boleh buat gitu tu. Tapi paling tidak adalah pedomannya untuk kita. Masing-masing kena usaha-usaha Cari jalan Supaya boleh gitu. Ha. Ha. Jadi nak banyak orang umum ni jalan dengan dua. Jalan hakikat keyakinan tadi. Tapi syariah Apa kena jaga juga. Ha, jangan salah juga. Tentang orang beri tahu Allah Ta'ala beri buat senyap juga tahu. Ajak minah air Ta pun tak. <tuh> orang beri Oh, elok gitu. Layang pun Nyambak pula tu. Balik mu. Mereka mu tu beri Allah Ta'ala belakang beri ni. Oh, oh mu sebah je hanya marah gitu lah. <tuh> jangan buat gitu. Ha, jadi syariat kena jaga. Tidakkah Nabi bersabda? Man la yashkurin nas la yashkuri la man lam yashkurin nas lam yashkurin nas man lam yashkurin nas lam yashkurillah Sesiapa yang tidak bersyukur kepada manusia sebagai sebab kepada sesuatu berarti dia tidak bersyukur kepada Allah Kita kena ingat kaitan dan jangan anggap benda ni benda salah kita syukur kepada manusia, terima kasih manusia itu sebenarnya dalam rangka syukur kita kepada Allah. Kita ingat itu. Jangan faham. Ini salah ni. Syukur kepada makhluk ni. Syirik juga ni. Oh, syirik pula doktor lagi. Kita memuliakan dalam hadir riwayat-riwayat hadis sebut. Kita memuliakan orang tua tua, orang soleh awliya itu. Memuliakan mereka. Sebenarnya, itu dalam rangka kita mengagungkan Allah. Sebab itulah sesetengah ahli tasawuf tu mereka ni suka menzarahi makam awliya dan bertawasu. Sebenarnya tawasu mereka ni tak macam kita. Kita tawasu nak barang. Nak barang ingin buka benda tu supaya sampai hajat kita tu hak utamanya hajat kita tu para auliya dan solihin mereka bertawasul gaya lain mereka bertawasul atau dasuh memuliakan orang yang dia muliakan oleh Allah ah ha, tu dasuh mereka tidak kisah hak barang harta nak tu kita tawasul ke minta sendiri minta sendiri juga ah ha, tu memanglah banyak cara banyak jalan bila syarat ajar ni boleh pilih lah Minta sendiri sebahagian daripada caranya. Bertawasul pun sebahagian daripada caranya diharuskan. Orang yang tak mutima, kau ada dia. Tak ada masalah apa. Nah ha, cuma nak kata beza kita tawasul ni, kita tawasul ni kerana kita tahu. Kita ni mungkin tak, tak bagus mana. Jadi berwasilah lah dengan orang-orang yang soleh mudah-mudahan Allah makbulkan maksud kita Dah tidak salah cara itu bagi orang yang terima isu tawasul ni Cuma saya nak kata apa? Beza bagi golongan awliya ni. Mereka juga bertawasul. Tapi tawasul mereka itu bukan benda tadi tu. Lebih kepada mereka nak memuliakan orang-orang yang dia muliakan oleh Allah. Ha, kita tengok. kita tak bahas tawasul lah. Itu isu ikhtilah panjang lain kali. Siapa bak dia? Kita bahas lah kita akan jelaskanlah bila dah sampai kita tak boleh jadi penciamuh melaleg-leget dan apa kait kita jelah hadap kain biar dulu jadi oleh kerana sudah sampai isyarat ni kita berhenti setakat ini dulu dan insya-Allah akan bersambung huraian kitab ini pada kuliah-kuliah yang akan datang aku lu kauli hadza wa astaghfirullah alazim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh